Okay. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat malam kepada Anak-anak, cikgu-cikgu Yang mana uh, Mengikuti program Kelas Tuition Online kita pada malam ini Alhamdulillah malam ni uh, Program Pintar Sekolah PPT Keramat diteruskan Dengan Kelas Tuition Online Oleh Ustazah Nur Hasfani binti Pau Pauzi Okey, cikgu bacakan sedikit uh, latar belakang ustazah eh. Uh, ustazah a uh, merupakan uh, siswa Azhar eh, is peringkat ijazah sarjana pendidikan Islam dari Universiti Melaya, Universiti yang tersohor. Okey, pelajar HLP cuti belajar bergaji penuh dengan tajaan biasiswa Ini bukan calang-calang eh. Okey, semester 1 for flat for flat. Anak-anak SPM ini boleh jadi apa motivasi juga ni ikut jejak lakar ustazah And then seterusnya ustazah juga um, mendapat ijazah sarjana muda pendidikan Islam di UKM Juga universiti yang tersohor Akhir sekali ni peringkat menengah ustazah di SMKA Naim Lil Banat Kota Baru Siapa-siapa uh, yang dari Kelantan tu tahulah sekolah ini pun bukan uh, calang-calang eh? okay. ustazah turut mendapat anugerah khas pengetua, anugerah terbaik STPM, anugerah terbilang STPM. Masya-Allah. Subhanallah. Suka saya baca apa latar belakang akademik. ini uh, sedikitlah saya, uh, kita berkenalan eh anak dengan ustazah. Um, Ustazah bekerja dari 2010 hingga 2021. Sudah lamalah sebelas tahun. Betul. Okey, ah, dari Pulau Pinang, seterusnya ke Puteri Wilayah, kemudian menyambung pelajaran HLP dan akhir sekali di Keramat Wangsa. Okey, perjalanan apa pendidikan uh, ah, perkhidmatan ustazah di sekolah menengah lah. Selepas banyak-banyak rupanya cikgu tak nak bacakan lah sebab kita beri masa pada ustazah untuk kelas tuition Tapi sedikit sebanyak yang tadi tu banyak lah uh, untuk anak-anak jadi keinspirasi uh, SPM ni sebagai titik tolak lah untuk mencapai cita-cita Ustazah pun dah ada contoh depan mata ni uh, contoh orang kata kemenjadian murid uh, So insyaAllah semoga ilmu pada malam ni yang ustazah Uh, kongsikan dengan kita kita semua semoga dapat manfaat uh, dan anak-anak beroleh kejayaan dalam SPM tahun 2021. Jadi cikgu serahkan kepada Ustazah Nurhasfani, silakan Ustazah. Okey, terima kasih kepada Cikgu Baizati ya Pengerusi Majlis kita pada malam ini. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, selamat malam semua. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وحل العقدة من لساني يفقه قولي اوكي الحمد لله يا bersama dengan usazah malam ni ya Kelas online ya satu jam bersama usazah. Ya, jadi pada malam ni Ustazah nak ucapkan terima kasih berbanyak ya, kepada PPD Keramat, ya, Jabatan Pelajaran Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur yang sudi, ya, sudi lagi menjemput Ustazah ya, untuk berkongsi ilmu dengan anak-anak pada malam ini ya, mengenai subjek tasawur Islam. Jadi bersama Ustazah malam ni satu jam, ya, Ustazah harap anak-anak ya, jangan lepaskan peluang Aa, jangan tertidur, jangan mengantuk, jangan layu. Ya. Ustazah harap semua bersemangat malam ni. Ya, bersemangat untuk mendengar perkongsian Ustazah malam ni tentang tasawur Islam. Okey, jadi sebelum tu Ustazah nak tanyalah anak-anak sekalian. ya, Suka ke tak sebenarnya ya, belajar tasawur Islam ni? Aa, cuba tanya dalam diri anak-anak. Adakah anak-anak suka? Adakah anak-anak seronok sebenarnya belajar tasawur Islam? Atau adakah anak-anak rasa ah, ini adalah subjek yang sangat jemu Ustazah? Saya memang tak boleh. Dengan tasawuf Islam je saya dah rasa macam macam eh tak boleh lah Ustazah. Dah memang dah memang saya tak boleh. Saya tak suka. Ha, cuba tanya pada diri anak-anak sendiri. Okay, jadi kadang-kadang ustaz pun suka tanya pelajar ya, ustaz ustaz tanya sebenarnya apa uh, apa yang ada dalam diri kamu kamu seronok tak sebenarnya uh, belajar tasawuf Islam adakah subjek tasawuf Islam ni uh, kamu rasa satu subjek yang kamu nak skor eh? ataupun sekadar kamu rasa subjek tasawuf Islam ni bolehlah ustaz uh, tak ada subjek lain ambil jelah subjek ni uh, kalau saya nak ambil sains Ha, nanti saya tak, saya tak, dapat skor kan ataupun saya gagal jadi nak tak nak saya kena ambil juga subjek ni kan macam-macam jawapan kalau ustazah tanya ya, pelajar ustazah okey ada yang kata seronok sangat ustazah subjek ni tak menyesal saya ambil ha, alhamdulillah kalau itu jawapan kan jawapan anak-anak ada juga yang cakap oh tak sabar ustazah nak belajar itu biasanya form 4 Ah ha, mula-mula naik form 4, ha, bila nak perkenalkan subjek baru, oh apa itu tasawur? Oh semangat semangat lain macam kan Aa, nak dengar tasawur ni apa sebenarnya tak pernah dengar sebelum ni kan jadi ada juga bila dah belajar separuh boleh lah ya, janji lulus pun dah okey dah hmm, saya pula tak minat sangat usazah tapi nak buat macam mana saya nak pergi sains pun tak lepas cikgu tak bagi macam-macam ah ha, macam-macam pendapat macam-macam ha, niat di hati hasrat di hati ya jadi malam ni ya ustazah tak nak semua jawapan yang negatif tu ustazah tak nak ustazah nak ajak ramai-ramai -ramai, ha, ustazah nak semua sekali anak-anak uh, uh, SPM tahun ini ya anak-anak sulunglah ha, yang bakal menduduki tasawur Islam paper yang baru ha anak-anak sulung bertuah ya menduduki tasawur Islam paper yang baru Ha jadi ustazah nak semua semangat, ustazah nak semua jom ha, kita skor A tasawur Islam. Ha, jadi malam ni kalau rasa tak nak skor A buang jauh-jauh. Malam ni aku nak A tasawur Islam. Aku nak A tasawur Islam. Aku tak nak dah B C D E dan G tak nak. Itu tak ada dalam pemikiran. Ya. Okey. Jadi ustazah tak nak jawapan negatif, semua mesti mesti positif. Okey, tapi sebelum tu, ya, Ustazah nak tanya, apakah perasaan anda malam ni? Ah, ha, sebelum Ustazah mulakan, ya, uh, perkongsian malam ni, Ustazah nak tanya apa perasaan anak-anak malam ni? Ah, ha, adakah A gembira? Ah, ha, tak sabar ni Ustazah nak dengar perkongsian ilmu Ustazah. Ataupun B, Allah Ustazah sedihnya saya tak ada tak ada subjek lain ke? Tuition online malam ni kan? Ataupun C, belum apa-apa dia dah mengantuk dah. Ha? ataupun D, muram durja. Petang tadi usazah saya kena hujan jadi saya rasa malam ni saya tak sihat. Maka saya tak ada mood nak mendengar perkongsian tasawuf Islam malam ni. Ha, jadi anak-anak boleh cek dekat tepi usaha nak tengok Ah, ha, Berapa ramai uh, yang menunjukkan uh, tanda A gembira ha, uh, dan tak sabar Tak sabar nak tengok uh, apa tasawuf Islam, perkongsian tasawuf Islam malam ni jadi ustazah haraplah harap-haraplah malam ni ramailah yang yang apa yang type A kan semangat sikit ustazah nak bagi perkongsian. Ni kalau type B ataupun C ataupun D aduh hai kan. Ya. Okey. Jadi ustazah percaya ya ha, mesti ramai yang yang bersemangat, yang gembira ya nak dengar perkongsian ustazah malam ni sebab apa? Dah tak lama dah nak SPM. Ah ha, dah tak lama dah nak SPM. Jadi buang sifat malas, buang sifat negatif, buang perasaan rasa tak boleh skor A. Eh. tasawuf Islam. Tak ada manusia yang yang bodoh. Semua manusia Allah jadikan akal yang sama. Ya, akal yang sama cuma ha, sejauh mana kita berusaha untuk mendapatkan yang terbaik. Ah, ha, okey. Baiklah, sebelum tu, ha, sebelum saya kongsikan format peperiksaan ni Sebenarnya apakah yang dimaksudkan dengan tasawur Islam? Ya. Bila sebut tasawur Islam ni kadang-kadang bila ustazah tanya tak tahu tasawur Islam tu apa. Bila sebut tasawur Islam, tasawur itu sendiri bermaksud gambaran, ya, gambaran tentang Islam. Jadi apa yang kita belajar? Jadi apa yang kamu belajar tentang tasawur Islam adalah tentang gambaran tentang Islam berkaitan dengan kehidupan seharian kita. Ya pengaplikasian kehidupan yang seharian kita bawa masuk je dalam peperiksaan itulah tasawuf Islam susah tak semua sekali ya berkaitan dengan kehidupan kita ya, daripada kecil lagi kan ha, daripada zaman kita lahir lagi kita sudah didedahkan tentang Islam okey jadi benda yang kita sudah didedahkan daripada kecil Sehinggalah sekarang cuma kamu bawa masuk ia ke dalam peperiksaan sahaja jadi sukar ke nak dapat A Tasawuf Islam? Ah, ha, ya. Jadi tolong, ya, buang ya? sikap yang merasakan Tasawuf Islam itu adalah satu subjek yang sangat susah. Tidak. Tasawuf Islam itu adalah subjek yang sangat sangat mudah untuk dapat A. Tak perlu nak hafal dalil dan sebagainya. Okey. Jadi kita lihat, ya, Subjek Tasawuf Islam ini adalah subjek yang mudah untuk dapat eh, sebab apa? Sebab subjek Tasawuf Islam ini 100% bergantung kepada peperiksaan akhir ya. SPM dan sekarangnya adalah satu kertas sahaja. Jadi kamu tak perlu ya, nak fikir ujian lisan, tak perlu nak fikir ujian amali ya macam macam sekarang ya untuk yang mengambil subjek pendidikan Islam ya dah dah mula dah ya ujian ujian lisan UTQH ah ha, tengok dah kena hafal kan dah kena baca hadis dah kena baca tilawah al-Quran tengok nak dibandingkan dengan tasawuf Islam jauh lebih mudah tasawuf Islam tak perlu semua tu tak nak yang penting adalah ujian bertulis ha, di akhir ha, pada waktu SPM nanti okey jadi sekarang kita lihat apakah perbezaan ha, format peperiksaan lama dengan format peperiksaan baru. Okay, kita tengok kalau format lama dahulu kita ada dua kertas. Kertas satu, kertas dua. Format baru yang kamu akan duduki tahun ini kita hanya ada satu kertas sahaja. Tengok eh, daripada situ kita dah boleh lihat ya, betapa betapa berbezanya perbezaan yang sangat ketara daripada dua kertas yang kamu perlu jawab tinggal satu kertas sahaja. Jadi mana mungkin kamu tak boleh nak skor A. Mesti boleh untuk skor skor A Tasawwur Islam. Okey, sekarang kita lihat pula kertas satu. Format lama dulu ada kertas satu. Ha cuba lihat soalan 20 soalan objektif aneka pilihan. Bahagian B 20 soalan struktur, 40 markah. Cuba bandingkan dekat sebelah. Okey, format baharu yang kamu akan duduki Dahlah satu kertas. Okey, ada bahagian A dengan bahagian P sahaja. Okey, bahagian A pula ada 20 soalan objektif pelbagai bentuk. Manakala bahagian B pula ada 6 soalan esei yang mana kamu perlu jawab 4 soalan sahaja. Ha, kalau kamu nak bandingkan dengan ya, tahun lepas punya, tahun yang sebelum-sebelum ni punya, kamu harus ujuk syukur pada Allah. Sebab apa? Kamu dapat yang jauh lebih mudah yang mana kamu memang patut-patut dapat A untuk SPM Tasawuf Islam. Okey. Jadi kita lihat ya pengenalan ya. Okey. KSSM ya. Sebagaimana kita tahu sekarang uh, kita telah uh, menggunakan uh, KSSM yang hanya memperutukkan satu kertas sahaja bagi subjek Tasawuf Islam mulai tahun tahun ini. Okey. Jadi tahun kamulah tahun yang sangat bertuah. Okey. Jadi kita lihat masanya adalah 2 jam 30 minit. Hanya satu paper sahaja, 2 jam 30 minit, ah, ha? mengandungi 100 markah tanpa kerja khusus, tanpa ujian lisan. Jadi kalau kamu tak nak tak nak skor A tasawuf Islam adalah sangat rugi. Sangat rugi dan menyesal kerana apa? Kerana tak tak dapat nak skor A, tak nak skor A tasawuf Islam. Kalau nak dibandingkan dengan subjek-subjek lain yang laut, yang jauh, lebih lebih susah. Okey, sekarang kita lihat kertas tersebut diperuntukkan masa selama 2 jam 30, minit saja macam tadilah usah dah jelaskan tadi. Okey, ada dua bahagian sahaja, bahagian A dan juga bahagian bahagian B. Okey, kita lihat bahagian A ada 20 soalan pelbagai bentuk. Bila Ustazah sebut soalan pelbagai bentuk eh, Maksud soalan itu adalah soalan yang pelbagai okay, Pelbagai jenis soalan Tetapi tidak ada soalan objektif eh, aneka pilihan ha, Itu berbeza dengan tahun lepas Tidak ada dah ABCD itu tak ada tahun ini okay, Jadi bahagian B pula ada 6 soalan esay Yang mana perlu jawab 4 sahaja okay, Jawab 4 boleh pilih mana-mana yang kamu suka empat ni. Okey, kalau dulu ada soalan yang wajib dijawab. Sama ada soalan satu, soalan dua dan kemudian pilih dua lagi. Tetapi untuk tahun ini ada enam soalan esei yang mana kamu boleh pilih empat sahaja tak kisah mana-mana yang kamu suka kamu boleh jawab. Okey. Seterusnya kita lihat soalan kebat hanya berada di bahagian B sahaja. Okey. Ini adalah format instrumen peperiksaan SPM mulai tahun 2020 2021. Okey, yang mana ustazah rasa mesti kamu sudah sudah melihat ya, sudah melihat format instrumen ini. Okey, jenis instrumen macam tadilah ujian bertulis, ya jenis item, jenis soalan, soalan objektif pelbagai bentuk. Okey, soalan objektif pelbagai bentuk, subjektif respon terhad, subjektif respon terbuka. Okay. Jadi kadang-kadang bila cikgu cakap Oh jenis item Tak boleh nak fikir apa item tu Ya yeah, Usazah pernah tanya pelajar Usazah Okey jenis item Apa tu Usazah item Canggih sangat dia kata perkataan Okey jadi item tu soalan lah Ya yeah, anak-anak item tu soalan ya yeah? Kata mudah ni soalan Jadi soalan jenis macam mana so Soalan jenis pelbagai bentuk Bentuk yang pelbagai Ataupun soalan jenis respon terhad Bila sebut subjektif respon terhad Itu bermaksud jawapan itu kita perlu terhadkan Dan kita harus jawab eh, mengikut skop-skop yang telah ditetapkan ha, Itu maksud respon terhad Kalau sebut subjektif respon terbuka Ini bermaksud memberi kebebasan eh, kepada calon untuk menjawab Untuk memberikan idea ya, berkenaan dengan soalan yang ditanya. Okey. Okey, okay. kemudian kita lihat bilangan soalan macam tadilah ustazah dah jelaskan tadi, ya, jumlah markah pun ustazah dah jelaskan, uh, konstrak, mengingat, ini semua yang ditanya ya. Konstrak ini maksudnya suatu perkara yang hendak ditafsir. Ha, uh, konstrak ni suatu perkara yang hendak ditafsir atau dinilai. Nak nilai apa sebenarnya? Ya, dalam kertas tasawuf Islam ni. Inilah perkaranya, empat perkara tersebut. Ya, mengingat dan memahami, mengaplikasi, menganalisis dan juga menilai. Okey, jadi aras kesukaran kita tengok macam biasa, macam tahun lepas-lepas juga, lima nisbah tiga, nisbah dua. Okey. Kemudian, kaedah pengskoran. Dikotomus. Ha, ha, Ya, kalau dengar dikotomus, dikotomus tak faham apa ni Ustazah dikotomus. Okey. Bila sebut dikotomus, ha, eh, Dikotomus ni, ya, uh, macam mana yang cakap ya? Pemberian markah, ya, satu markah bagi satu jawapan. Ah, ha, ya, kalau ada satu jawapan maka dapat satu markah. Okey. Sama juga dengan analitik. Apalah analitik kan? Ha, ya? Analitik adalah skor diberi mengikut poin yang telah ditetapkan. Katakanlah soalan ini ada dua poin, maka markah dia dua. Uh, mengikut poin yang telah ditetapkan. Kalau holistik adalah secara menyeluruh. Okey. Sekarang kita lihat ya untuk untuk menjawab soalan uh, SPM, uh, kamu perlu kena kenali tema. Okey, tingkatan 4 dan tingkatan 5 ada ada tema. Okay, tema satu sebagaimana yang kita kamu telah belajar ya, Islam sebagai ad-din ya. Tema kedua manusia sebagai hamba dan khalifah, tema tiga sistem sosial Islam, tema empat ya, kata lima sistem ekonomi dan kewangan Islam, tema lima sistem perundangan dan kehakiman Islam, tema enam sistem pentadbiran dan pemerintahan Islam. Cuba anak-anak lihat ya, daripada tema pertama hingga tema enam semuanya berkait antara satu sama lain. Ah ya bagaimana pada mulanya dalam tema satu kita diperkenalkan Islam itu sebagai adib Islam itu adalah agama agama yang lengkap jadi bila ada agama yang lengkap eh, maka manusia itu sebagai hamba yang menjadi khalifah kepada kepada Allah kemudian uh, berlakunya sistem sosial dalam Islam okey akhirnya menubuhkan sistem ekonomi dan kewangan Islam. Apabila ada ekonomi, ya, maka adanya perundangan dalam Islam dan adanya pentadbiran dalam pemerintahan Islam. Jadi anak-anak dapat tengok tak? Ya, semuanya adalah berkait antara satu sama sama lain. Okey. Ini adalah tajuk-tajuk yang berada di bawah tema. Okey, yang mana pelajaran satu hingga pelajaran lima. Okey, Ustazah rasa Ustazah tak perlu nak huraikan lah. Ya, kamu sedia maklumlah lah dengan tema-tema ini. ya, Okey, kemudian kita lihat bagaimana pembahagian tema dalam pembinaan soalan. Okey, ini pun Ustazah rasa tak perlu Ustazah nak jelaskan. ya, Okey, rubrik penskoran. Okey, bagaimana penskoran itu diberi, ha, diberi markah. Okey, pertama sekali kita lihat ya, bila anak-anak uh, menyatakan satu pendapat ataupun satu isi sahaja Maka skornya adalah satu markah okay? Menyatakan satu pendapat atau isi dengan huraian ringkas Akan dapat dua markah okay? Menyatakan satu pendapat, satu isi, huraian lengkap Dan juga bagi contoh dapat tiga, tiga markah Manakala menyatakan satu pendapat ataupun satu isi, huraian lengkap ya, contoh sebab atau kesan dan juga kesimpulan maka akan dapat empat, empat markah. Kemudian apabila menyatakan satu isi ataupun pendapat huraian bagi dua, ya, bagi dua huraian lengkap kemudian bagi contoh sebab ataupun kesan, kemudian bagi kesimpulan ataupun rumusan, maka akan dapat lima markah. Dan akhir sekali, apabila anak-anak menyatakan satu isi ataupun satu pendapat, anak-anak ya, bagi tiga huraian lengkap, Ya, anak anak bagi contoh sebab ataupun kesan dan juga kesimpulan ataupun rumusan maka dapatlah enam enam markah. Jadi setiap markah itu ada dia punya kriteria-kriterianya. Ha, jangan anak-anak main suka je. Okey empat markah Ah, ha, Okey, empat markah tak apalah Aku rasa malam ni aku nak letak isilah empat-empat ah, -empat. Ha, Tak boleh, sebab apa setiap markah yang diberi skor yang diberi ada kriteria-kriteria dia yang perlu kamu kamu ikut yang perlu anak-anak faham okey okey jadi kita lihat bagaimana format pentaksiran okey jadi inilah format instrumen pentaksiran tasawuf Islam ya nombor uh, apa nombornya adalah 5226 ya jenis instrumen tadi ustazah dah dah terangkan banyak lebar dan uh, kita boleh lihat juga jenis jawapan ya yang diberi adalah sama ada kemahiran berfikir aras rendah ataupun kemahiran berfikir aras aras tinggi. Okey, yang ni tak perlulah ustazah ulaskan sebab tadi ustazah dah ulaskan kan. Okey. Sekarang kita lihat. Okey, jenis item uh, soalan bahagian bahagian A. Okey, objektif pelbagai bentuk. Jadi bila ustazah sebut objektif pelbagai bentuk ya Inilah perkara yang ada, sejenis soalan yang ada dalam uh, soalan bahagian A okay. Semua ini adalah berada dalam bahagian A Jadi bila sebut objektif pelbagai bentuk, merangkumi enam perkara berikut Pertama sekali soalan, ya, isi tempat kosong Yang mana lengkapkan penyataan berikut dengan jawapan yang betul Dalam ruangan kosong yang disediakan okay. Yang kedua, ya, soalan mengenai istilah Ya, dia minta pelajar tulis tulis istilah yang betul dengan penyataan yang berikut dalam ruangan kosong yang disediakan. Kemudian soalan berpandukan jadual, dia bagi jadual ya, dia suruh anak-anak tengok, kemudian dia suruh anak-anak isikan jawapan yang betul dalam jadual tersebut. Okey. Lagi yang keempat, soalan berdasarkan rajah. Okey, dia bagi rajah ya, dia tinggalkan ruangan kosong ya, dia minta anak-anak isikan rajah tersebut. Okey, kemudian soalan yang kelima berdasarkan carta alih. Kan? Kadang-kadang kita lihat soalan itu ada carta alih. Ha, jadi dia suruh anak-anak isi carta alih tersebut. Okey dan akhir sekali soalan yang keenam adalah soalan betul, betul salah. Tandakan right pada jawapan yang betul dan tandakan pangkah pada jawapan yang yang salah. Yang ni anak-anak perlu beri perhatian. Ya. Kadang-kadang ya bila ustazah bagi soalan untuk pelajar, ya, soalan itu sangat mudah. Okey. Tandakan uh, Betul. B-E-T-U-L. Ha? Dan salah. S-A-L-A-H. -E ha? Untuk jawapan yang betul dan, dan uh, salah untuk jawapan yang, yang salah. Tiba-tiba jawapannya apa? Ha, dalam ruangan tu dia tulis right pangkah. Sedangkan soalan, tanya, soalan arahan soalan adalah tuliskan perkataan tu betul B-E-T-U-N. Bila soalan minta anak-anak ya, tulis betul maka itu adalah arahan yang mana anak-anak perlu ikut arahan yang telah yang telah ditetapkan. Jadi bila buat macam tu ya, maksudnya tidak faham faham arahan. Ya, jadi anak-anak tolong ambil perhatian, ya, ambil perhatian ya, dan uh, jangan cuai. Kerana apa itu adalah ini adalah bahagian A ini adalah uh, satu uh, perkara yang boleh kamu skor untuk dapat tinggi lah dalam tasawuf Islam. Okey, sekarang kita lihat contoh ya, isi tempat kosong yang mana bahagian A kita boleh lihat ya sambil-sambil kita mengulang kaji kembali ya uh, soalan tasawuf SPM. Okey, kita tengok soalan 1 hingga soalan 4. Okey. Kita lihat soalan yang pertama. Okey, soalan yang pertama ada tempat kosong dah. Ya, ada tempat kosong kemudian soalannya menghubungkan manusia dalam sesebuah masyarakat demi kebaikan dan keharmonian hidup. Okey. Jadi kalau soalan macam ni, soalan isi tempat kosong, yang pertama anak-anak tidak boleh. Ya, tidak boleh menulis jawapan tempat kosong melebihi tiga patah perkataan. Paling banyak tiga patah. Okey paling banyak tiga patah perkataan sahaja. Kalau dah sampai 5 6 10 patah perkataan itu dah dah macam rumusan dah anak-anak ya. Jadi ingat kalau soalan isi tempat kosong paling banyak pun tiga patah perkataan sahaja. Itu yang pertama. Yang kedua anak-anak tidak boleh ha, tulis jawapan yang yang banyak. Katakanlah anak-anak nak tulis jawapan uh, ibadat. Okay, ibadat dalam hati cakap eh ini mungkin ibadat ke puasa ke haji contoh eh. Jadi dia tak yakin. Dia pun tulislah ibadat slash puasa slash haji. Tak boleh. Ya. Hanya satu jawapan yang boleh di, ditulis. Okey. Sekiranya kamu bagi jawapan, dua jawapan, kena pastikan kedua-dua jawapan itu betul baru kamu dapat markah. Ya, sekiranya salah satu salah, maka kamu tidak dapat, tidak dapat markah. Okey. Jadi yang pertama ni, ada tak anak-anak tahu apakah maksud, apakah jawapan yang perlu ditulis dalam soalan yang pertama? Okey, kalau kita lihat sini ya, ustazah bagi clue. Ha, ada perkataan menghubungkan manusia. Apakah perkataan yang berkaitan dengan menghubungkan manusia? Ha, anak-anak tahu tak? ustazah yakin ada yang dah mengulang kaji banyak mesti boleh teka jawapan kan bila sebut ya ingat bila sebut perkataan ada perkataan menghubungkan manusia kamu mesti ingat ini adalah tentang sosial ha, ada perkataan menghubungkan manusia dengan masyarakat itu adalah sosial Islam ha, jadi senang je jadi kamu ambil poin malam ni ada je perkataan menghubungkan manusia dengan sesebuah masyarakat itu mesti sosial Islam. Jadi jawapan yang paling tepat dekat sini adalah sistem sosial Islam. Okey? Ah uh, ustaz harap boleh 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 dapatlah ya. Yeah. Okey, kemudian yang kedua. Kita tengok yang kedua dikaitkan dengan semua amalan kebaikan yang disyariatkan oleh Allah bagi menghubungkan manusia dalam sesebuah masyarakat demi kebaikan dan keharmonian hidup bersama. Okey. Jadi tasawwur ini adalah satu subjek yang mana kamu perlu kamu perlu tahu clue soalan ya. Uh, poin soalan yang mana yang mana di highlightkan dalam soalan ini lue apa yang dapat untuk kamu hubungkan dengan perkataan yang ada di dalam buku teks tasawuf. Kamu buat bu, kamu bukan boleh sebarangan ya nak isikan nak isikan dalam ni suka-suka hati je nak isi perkataan yang agak-agak rasa sesuai. Tak boleh. Ya. That's why kenapa ya kalau kita lihat kan selalu saja mesti cikgu-cikgu kamu selalu bagi istilah tasawuf betul tak? Istilah tasawuf dalam istilah tasawuf tu banyak sangat perkataan. Sebab itu kamu perlu rujuk buku teks. Buku teks tasawuf Islam adalah rujukan yang utama untuk untuk tasawuf Islam. Jadi kamu kena sentiasa, kalau kamu baca buku teks tasawuf Islam kamu akan lihat ayat yang digunakan dan ayat yang digunakan itu biasanya ayat itu sahaja yang akan keluar dalam keluar dalam apa peperiksaan. Ayat yang akan mengisi di dalam tempat kosong ni. Jadi kita tak boleh nak isi sesuka hati dalam ni. Okey, perkataan-perkataan yang diisi dalam ni adalah perkataan-perkataan yang sentiasa digunakan dalam buku teks tasawuf Islam. Okey. Jadi kita lihat dekat sini contoh yang kedua dikaitkan dengan semua amalan kebaikan. Ah, okey, semua amalan kebaikan bagi menghubungkan manusia dalam sebuah masyarakat demi kebaikan dan keharmonian hidup bersama. Jadi clue dekat sini adalah amalan kebaikan. Jadi bila sebut amalan kebaikan, okey, apa ya? Kadang-kadang kita tak tak datang kan. Apa amalan kebaikan ya? Apa amalan ya? Kita mesti terfikir. Mungkin kamu akan fikir, oh, mahmudah kot sifat mahmudah kan. Ha, mesti akan terfikir macam tu. Tetapi kena ingat, kalau kita sebut sifat mahmudah, itu adalah sifat. Sedangkan di sini ditulis amalan. Bila sebut amalan, disyariatkan oleh Allah. Ah maksudnya amalan kebaikan yang disyariatkan oleh Allah itu merupakan satu ibadah. Okey. Jadi di sini mestinya jawapannya adalah ibadah. Tetapi ibadah yang macam mana? Okey. Apabila dikaitkan dengan masyarakat, keharmonian hidup ini adalah merupakan perkara yang umum. Jadi ini adalah ibadah umum. Okey. Jadi jawapan yang kedua ini adalah ibadah ibadah umum. Okey kita tengok yang ketiga. Fungsi apa? Terhadap akidah ialah membetulkan akidah manusia. Ha, fungsi apa? Anak-anak dapat tak jawapan? Fungsi wahyu terhadap akidah. Okey, yang keempat kita lihat alam yang memisahkan antara alam dunia dengan alam akhirat dikenali sebagai alam Ha, ni soalan yang mudah sangat ya. Yeah. Okey, alam barzah. Okey, sekarang kita lihat seterus eh, Okey, seterusnya contoh soalan istilah. Okey, ini soalan berbentuk yang mana kamu kena tulis istilah. Okey. Jadi kita lihat soalan yang kelima. Islam adalah cara hidup yang lengkap merangkumi akidah, ibadah dan akhlak. Okey, ustazah confirm kamu mesti tahu. Okey, jawapannya adalah ad-din. Okey, seterusnya makhluk ciptaan Allah yang dikurniakan akal dan ditugaskan untuk mengabdikan diri kepada Allah serta memaklub, memakmurkan alam. Okey, apa itu makhluk ciptaan Allah? Okey, kadang-kadang ya, bila ustazah tanya pelajar, dia kadang, kadang ragu sebenarnya nak isi apa dalam ni ustazah. Ya. Jadi apa yang perlu kamu isi adalah kamu cuba faham dulu soalan. Ya, faham betul-betul. Oh, dia sebut makhluk ciptaan Allah. Kurniakan akal. Eh apa itu? Kita tanyalah, tanya pada diri. Oh makhluk ciptaan Allah yang dikurniakan akal tu apa? Siapa? Ya. Jadi sudah tentu kamu akan dapat dapat jawapan. Jadi jawapannya adalah insan. Okey, kenapa tak tulis manusia? Ha, sebab itulah ya, pelajar yang selalu mengulang kaji pelajaran ya, di dalam uh, menggunakan buku teks tasawuf Islam ya, dia akan biasakan diri dengan perkataan insan. Okey. Kemudian yang ketujuh, keyakinan yang teguh terhadap kewujudan Allah serta sifat-sifat kesempurnaannya berdasarkan dalil nakli dan akli. Ialah akidah. Sebab apa? Sebab ada poinnya keyakinan yang teguh. Ha, yakin dengan teguh akidah ataupun akad ya, perjanjian yang teguh. Okey. Yang kelapan, hasil karya yang dicipta dengan menggunakan bakat dan kreativiti manusia bagi menzahirkan keindahan dan kehalusan yang menepati syarak. Okey, apa dia karya, hasil karya. Ya. Ini adalah tentang kesenian, kesenian Islam. Okey. Okey, sini usahlah cuma nak tunjukkan bagaimana contoh, contoh ya soalan uh, yang di, yang ditanyakan tentang istilah Okey, sekarang kita lihat contoh soalan berpandukan jadual. Okey. Dia bagi jadual macam ni, dia suruh kamu lihat, dia suruh kamu nilai apa? Ha, S ni tentang apa? T ni tentang tentang apa? S, Islam tidak memaksa orang bukan Islam untuk menganuti agama Islam. Ha, apa tu S? Ya. Yeah. Kemudian T Islam mengharamkan perbuatan yang boleh merosakkan perpaduan masyarakat seperti menyebarkan fitnah. Okey, apa itu S, apa itu T? Jadi sebelum nak jawab ya, kita tengok dulu apa sebenarnya, ya, apa yang ada dalam dalam clue yang diberikan ni. Dia kata tidak memaksa. Okey, tidak memaksa orang bukan Islam untuk menganuti agama Islam. Maksudnya ada kebebasan Ya, kebebasan apa? Kebebasan beragama. Jadi S ini adalah kebebasan beragama. Okey, jadi T kita lihat T. Dia kata Islam mengharamkan perbuatan yang boleh merosakkan perpaduan masyarakat seperti menyebarkan fitnah. Jadi dekat sini dia bagi clue menyebarkan fitnah. Lepas tu dia huraikan lagi dia kata Islam tu tak haramkan perbuatan yang boleh merosakkan perpaduan masyarakat. Jadi ini adalah berkenaan dengan kebebasan ber, bersuara. Okey. Jadi nak cakapnya dekat sini tidak ada masalah untuk bersuara tetapi tidak boleh menyebarkan fitnah. Okey, sekarang kita lihat contoh ya. Contoh uh, soalan uh, carta alih, berbentuk carta alih ataupun rajah. Okey, soalan 15 hingga soalan 16 contoh soalan melengkapkan carta alih. Okay. Tuliskan jawapan yang betul dalam ruangan kosong yang disediakan Berdasarkan jadual di bawah okay, Jadi dia bagi kotak X, dia bagi kotak Y Kemudian ada kotak yang telah diisi jawapan dia okay. Mudrah, izam dan lahmu, janin dan juga bayi Jadi dia tanya kita, dia tanya kamu X itu apa, Y itu apa Jadi daripada sini ya, ustazah ringkaskan perkataan untuk mudah ingat bila soalan berkaitan dengan proses kejadian insan sahaja, kamu ingat perkataan namij. Namij ni apa? N, nutfah. Kan? A, e, alaqah. N mudrah. I, izam dan lahmu. J itu janin. Jadi kalau kamu nak tahu proses kejadian insan, sebut saja. Bila cikgu sebut, okey. Bagaimana proses kejadian insan? Ha, teruskan kepala. Namij Nutfah. Alakoh mudrah, izam dan lahmu dan juga janin. Akhir sekali bagilah. Ha, Ustazah tak buatlah. Ya, nanti jadi nami JB pula kan. Ha, tak sedap pula bunyi kan. Nami. Okay. Jadi kita lihat soalan seterusnya soalan berbentuk betul dan salah. Ha, yang ni tandakan right pada pernyataan yang betul. Tandakan pangkah pada pernyataan yang yang salah. Okey, kita lihat satu persatu, orang yang berpegang kepada akidah yang benar akan sentiasa bermuhasabah diri terhadap apa yang dilakukan dalam kehidupan seharian. Ha, betul ke salah ni? Okey, betul ya. Eh? Okey, kemudian antara konsep kesenian Islam ialah untuk menjana ekonomi umat Islam melalui jualan seni ya, yang dihasilkan. Betul ke salah? Okey, tak semestinya ya konsep kesenian Islam itu adalah untuk jualan hasil seni semata-mata ya. Jadi kena fikir dalam-dalam sikit untuk memberikan jawapan. Okey, kemudian bersikap benar dalam percakapan, perbuatan dan niat dalam hati merupakan sifat mazmumah. Ha, mudah sangat. Sifat mazmumah kan sifat yang tidak baik kan, sifat yang jahat. Okey. Jadi Ha, salahlah jawapan ni pangkah. Okay. Percaya bahawa Allah menurunkan kitab-kitab kepada para rasulnya adalah berkaitan rukun iman. Okey ni uh, usahaja yakin dan percaya kamu boleh jawab lah. Okey seterusnya teknik menjawab bahagian B. Okey bahagian B secara mudahnya kita sebut apa? Soalan bahagian AC betul tak? Jadi bila sebut soalan bahagian AC sama ada jawapan kamu itu ya kebar ataupun kebat. Ya, sama ada jawapan kamu itu kemahiran berfikir aras rendah mahupun kemahiran berfikir aras aras tinggi. Okey, jadi kita lihat jenis item, jenis soalan bahagian bahagian B. Okey, jenis soalan bahagian B ada subjektif respon terhad. Ya, yeah, menghadkan apa yang harus dijawab berdasarkan skop yang disoal. Bila sebut respon terhad, dia dah ada skop dah. Ya, yeah, jadi kita tak boleh nak tak boleh nak jawab sebarangan. Okey. Dan kemudian ada soalan subjektif respon ter terbuka memberi kebebasan yang luas kepada calon menggunakan pelbagai pendekatan yang difikirkan sesuai dengan kehendak soalan lebih terbuka kamu boleh jawab dengan lebih lebih banyak ya lebih banyak uh, idea okay. jadi kita lihat apakah perbezaan antara respon terhad ya kemahiran berfikir aras rendah dengan respon terbuka okay. jadi biasanya kalau sebut respon terhad dia ada stimulus dan ada juga yang tiada stimulus. Kemudian, ha, untuk terhad dinyatakan bilangan jawapan yang dikehendaki. Okey. Kakak dia dah bagi tahu dah nak dah nak 2 ataupun nak 4 ataupun nak 5, okey. Merupakan aras rendah dan dan sederhana dan 70 70% soalan aa, berada di respon terhad. Dan ini adalah cara permakahan dia. Okey, tadi Ustazah dah huraikan kan? Okey, kemudian kita lihat respon terbuka. Okey, ada stimulus. Eh, dinyatakan stimulus, tidak dinyatakan bilangan jawapan yang dikendaki. Okey, merupakan mempunyai arah sederhana dan tinggi. Okey, dan ini adalah permakahan. Okey, jadi respon terbuka ini adalah soalan berbentuk kebat. Okay. yang mana pemarkahan dia satu markah bagi satu isi, dua markah bagi isi dan huraian, tiga markah bagi isi, huraian ataupun contoh. Ha, contoh atau kesimpulan atau rumusan. Yang ni salah satulah. Ah, ha, isi huraian kesimpulan boleh. Isi huraian contoh boleh. Isi huraian rumusan pun boleh. Okey, kalau empat markah, isi huraian, huraian lengkap, kesimpulan ataupun isi huraian huraian lengkap rumusan ataupun isi huraian huraian lengkap cadangan okey manakala enam markah isi huraian huraian lanjut huraian lengkap contoh kesimpulan ha, atau rumusan atau cadangan ha, diikuti dengan susunan ayat yang menarik yang ni untuk enam markahlah okey sekarang Ustazah bagi contoh soalan respon terbuka yang mana markahnya satu markah satu isi sahaja. Yang tertinggal pula ya. Okey soalan dia. Ashraf kecewa apabila mendapati ibu bapanya sering mengabaikan solat fardu. Okey. Jadi dia telah menghantar sekeping nota kepada ibu bapanya dengan hasrat mereka akan berubah. Jadi soalan dia pada pandangan anda Adakah wajar seorang anak menegur ibu bapanya dengan cara tersebut? Ha, dia tanya soalan macam tu ya. Eh. Jadi bila soalan tanya pada pandangan anda, semestinya kamu kena jawab pada pandangan pandangan saya. Ha, soalan tanya wajar ke tidak wajar. Okey, boleh jadi kamu akan jawab pada pandangan saya adalah wajar seorang anak menegur ibu bapanya dengan cara berikut setuju dengan pernyataan yang diberikan. Kan? Boleh jadi juga kamu akan jawab pada pandangan saya adalah tidak wajar seorang anak menegur ibu bapanya dengan cara berikut. Okey? Dan kedua-dua jawapan ini ya diterima. Sama ada kamu setuju ataupun tidak, tidak setuju. Okey, ini merupakan soalan respon, respon terbuka. Okey, seterusnya kita lihat contoh jawapan dua markah. Bila soalan itu, ya, dua markah, maka mesti ada isi, mesti ada huraian. Okay. Usazah sentiasa ya, ingatkan pelajar, Usazah. Kalau Usazah tulis isi plus huraian, uh, isi the plus ni Usazah akan sentiasa ingatkan pelajar, suruh letak kabus sebelum masuknya huraian. Sebab apa? Nak biasakan pelajar uh, mahir untuk, untuk, uh, menghuraikan isi yang yang diberikan. Okey. Jadi contoh Islam ialah agama yang datang daripada Allah untuk seluruh manusia. Ini adalah stimulus. Okey, yang berada dalam kotak ini yang dinamakan stimulus. Jadi apa soalan dia? Apakah yang dimaksudkan dengan Islam sebagai ad-din? Jadi ditulis di tepinya adalah adalah dua markah. Ha, ah, okey. Jadi bila sebut dua markah, Okey, bila sebut dua markah, sudah semestinya soalan itu perlu isi, perlu huraian. Jadi kalau kamu jawab isi sahaja, maka kamu akan dapat satu markah sahaja. Okey, sebab itulah perlu tahu kriteria ah, bagaimana rubrik per perskoran tadi yang kita yang usah dah jelaskan awal tadi. Okey, jadi kita lihat. Maksud Islam, okay, dalam SPM, apabila nak menjawab SPM, pastikan ada kepala ayat. Supaya memudahkan Pemeriksa untuk menanda Kertas tasawur kamu Kalau soalan tanya apakah yang dimaksudkan dengan Islam Sebagai ad-din, maka kamu mesti Ada maksud Islam sebagai ad-din Ialah okay? okay, maksud Islam sebagai Ad-din ialah Baru tulis jawapan, Islam merupakan Satu cara hidup yang Yang lengkap, jadi dekat sini Kita lihat sekiranya kamu jawab Islam merupakan satu Cara hidup, titik ya maka kamu hanya akan dapat markah isi sahaja markah huraian kosong okey jadi dapat satu markah sahaja okey islam merupakan satu cara hidup yang lengkap yang lengkap ini adalah huraian kepada isi jadi hati-hati bila menjawab sangat rugi sekiranya uh, soalan memerlukan huraian tetapi tidak membuat huraian ya sedangkan huraiannya ringkas sangat ya kalau kita lihat sini ya satu cara hidup ini sudah jadi isi yang lengkap ini sudah jadi huraian mudah sangat ya untuk tasawuf Islam tak perlu huraian yang berjela-jela tak perlu Okay. cukup sahaja ya uh, cukup sahaja untuk menghuraikan isi sudah dapat markah ya jadi kita lihat soalan seterusnya nyatakan dua sebab manusia memerlukan Islam sebagai satu cara hidup yang sempurna dia minta kamu nyatakan sebab kenapa manusia memerlukan Islam sebagai satu cara hidup yang sempurna. Jadi kita lihat dekat sini empat markah. Bila sebut empat markah, ya secara otomatik dalam kepala kita dah fikir dua markah mesti ada isi dan huraian. Jadi bila empat markah, soalan telah nyatakan dia nak dua, dah nyatakan dua. Jadi yang pertama, jawapan yang pertama kamu mesti letak isi plus huraian. Jawapan yang kedua pun kamu mesti letak isi plus huraian. Jadi cuba kamu bayangkan sekiranya kamu jawab, ya, ya jawapan yang pertama isi je kamu letak. Jawapan yang kedua pun isi sahaja yang kamu dah buat. Ya. Alangkah ruginya. Ha? Sedangkan kamu sepatutnya dapat empat. Sebab isi dah tepat. Dapat empat. Ya. Tetapi akhirnya kamu dapat dua markah sahaja ya tolong hati-hati sebab inilah kesalahan yang sentiasa dilakukan dalam dalam SPM okey pelajar usaha sendiri pun macam ni juga ya puas ah uh, puas uh, train nak bagi jawab isi plus huraian isi plus huraian ya sampaikan usaha train apa nak pergi toilet pun kena cakap isi plus huraian saya nak pergi ke tandas kerana saya sakit perut ha saya nak pergi ke tandas isi kerana kabus sakit perut huraian. Ha, jadi kamu pun sama. Cuba train jawapan mesti isi plus huraian. Okey, jadi kita lihat dekat sini dua sebab, ah ha, ini kepala yang kita ambil daripada soalan. Dua sebab manusia memerlukan Islam sebagai cara hidup yang sempurna ialah Okey, jawapan yang pertama pastikan kalau soalan cakap dua sebab, ya, maka kamu kena jawab dua poin. Jangan gabungkan sekali. Kalau dia nak dua, maka dua. Ustazah boleh tak? Kalau dia nak dua, saya nak bagi empat. Banyak sangat idea saya ni Ustazah. Boleh sangat-sangat dialu-alukan. Tetapi Ustazah risau takut kamu tak cukup, tak cukup waktu. Okey, jadi kita lihat bila ditanya soalan, dua sebab manusia memerlukan Islam sebagai satu cara hidup yang sempurna ialah Okey, yang pertama, cara hidup Islam merupakan satu cara untuk mendapat kebahagiaan. Okey? Itu dah dikira satu isi. Merupakan satu cara untuk mendapat kebahagiaan. Itu dah dikira isi. Di dunia dan di akhirat. Itu adalah huraian. Ah, susah ke nak buat huraian? Ya jangan fikir terlalu jauh. Jangan fikir terlalu rumit. Fikir yang mudah saja huraian. Tak perlu sampai kamu nak berfikir tu kan. Di luar jangkaan lah. Ya, Ustazah selalu lihat yang pelajar bila Ustazah suruh bagi huraian. Ya Allah jauhnya dia pergi. Kan? Tak perlu nak susah-susah. yang fikir yang paling terdekat sahaja. okey Kemudian jawapan yang kedua. Islam menjadi asas tata cara perhubungan manusia. Ini dah dikira isi. Asas tata cara perhubungan manusia bagi mencapai keharmonian hidup bermasyarakat. Ini adalah huraian. Boleh tak saya nak buat huraian yang lain? Boleh. Pelbagai huraian kamu boleh buat. Ya, asalkan huraian kamu kena dengan isi yang diberikan, maka kamu akan dapat markah untuk huraian. Okey, ustazah bagi contoh. Okey, cara hidup Islam merupakan satu cara untuk mendapat kebahagiaan. Ah, ha, nak sambung apa huraian? Cuba kamu fikir. Eh, satu cara mendapat kebahagiaan, cara hidup Islam, kita fikir baliklah. Ya, apa yang sesuai nak letak dekat tepi ni? Cara hidup Islam merupakan satu cara untuk mendapat kebahagiaan. Ha, macam mana? Usazah sentiasa train anak-anak us, uh, uh, usazah. Ya. Lepas isi, okay, lepas isi ni, usazah akan minta pelajar usazah letak plus ini menunjukkan kabus. Uh, usah yakin ya kalau yang dah biasa, ya, cikgu akan biasa. Biasakan dia, kamu menggunakan kabus. Bila sebut plus ni, tambah ni, ini adalah kabus yang akan letak antara isi dengan huraian. Jadi dekat kabus tu kamu boleh letak apa kabus? K kerana, A agar, akan, B bagi, U untuk, S supaya. Apa-apa saja yang bersesuaian kamu letak Ni antara isi dengan huraian. Jadi macam mana nak buat? Cara hidup Islam merupakan satu cara untuk mendapat kebahagiaan agar. Contoh usaha letak kabus agar. Okay? Usaha letak agar. Nampak tak? Bila sebut agar, kamu dah boleh nampak dah. Jawapan apa, huraian apa yang yang nampaknya yang boleh masuk ha? sebagai huraian. Okay. Saya ulang sekali lagi, cara hidup Islam merupakan satu cara untuk mendapatkan kebahagiaan hak agar hidup diredoi oleh Allah. Sesuai tak huraian tu? Sesuai kan? Jadi usah nak cakap dekat sini huraian tu kamu tak perlu nak fikir jauh sangat. Ya, kita bukan nak menyelesaikan masalah dunia. Ya masalah biasa je ni, ya nak selesaikan huraian je. Jadi apa-apa huraian bila kamu letak kabus mesti kamu akan dapat huraian yang lebih, yang bersesuaian dengan isi. Ha, jadi itu antara teknik lah. Ha, teknik yang perlu kamu uh, biasakan diri. Okay. Bila lepas isi, kamu letak kabus, otomatik huraian akan datang. Kamu akan boleh boleh uh, nampak huraian apa yang bersesuaian. Okay. Jadi yang kedua, kita cuba sekali lagi letak kabus. Okay. Islam menjadi asas tata cara perhubungan manusia. Ha. Kerana Contoh kerana kita letak kerana eh. Kabus tu kita ambil K dulu kerana. Islam menjadi asas tata cara perhubungan manusia kerana kerana Islam mengajar mengajar cara bermuamalah dengan umat secara positif. Ah okey. Nampak tak? Ataupun apa lagi yang kamu nak buat huraian apa yang kamu nak buat? Untuk contoh kita guna untuk okey. Islam menjadi asas tata cara perhubungan manusia untuk mendapatkan keredoan Allah. Tengoklah ya, apa sahaja huraian yang bersesuaian kamu boleh, kamu boleh guna. Ya, Okey, kita pergi laju sikit eh, ya? sebab dah, dah, dah nak satu jam dah ya. Okey, contoh jawapan empat markah isi plus huraian. Okey, ini contoh soalan. Islam ialah agama yang datang daripada Allah untuk seluruh manusia. Soalannya terangkan dua keistimewaan insan berbanding dengan makhluk Allah yang lain. Sudah dijelaskan dia nak dua keistimewaan dan diberi markah empat, empat markah. Okey, dua keistimewaan insan berbanding makhluk Allah yang lain ialah jadi kamu nampak tak? Ustazah selalu cakap dengan pelajar Ustazah, apa saja soalan, cuba train jawapan isi plus huraian. Ya? Yeah. Even soalan itu dua markah. Semua soalan train isi plus huraian. Sebab apa? Sekiranya soalan itu hanya nak isi. Tak nak huraian pun tak mengapa. Kita bagi lebih. Kan? Lebih daripada yang diperlukan. Aa, lebih adalah lebih. Lebih baik daripada kita bagi kurang daripada yang yang dihendaki. Okay, jadi daripada sini kita lihat jawapan pun sama. Mesti isi plus huraian. Diberikan akal untuk berfikir kebaikan dan keburukan. Okay, ini isi Sesuatu perkara Okey, dilantik sebagai khalifah untuk memakmurkan alam Ini isi, ini huraian Okey Sekarang kita lihat contoh jawapan lima markah Isi plus huraian Senaraikan lima alam yang dilalui oleh manusia ah, Jelas dan nyata dia nak lima Okey, lima alam yang dilalui oleh manusia Okey, ni silap ni ya eh. Contoh empat markah tersilap Ha, tak sempat nak padam ni. Okey. Lima alam yang dilalui oleh manusia adalah alam ruh, alam rahim, alam dunia, alam barzah dan alam akhirat. Okey. Kalau dikata senaraikan lima, jangan pula kamu jawab alam ruh, koma, alam rahim, koma, alam dunia, koma, alam barzah, koma, alam akhirat. Sebab apa? Bila kamu jawab macam itu, ya. Itu adalah satu jawapan sahaja. Sedangkan dia minta kamu senaraikan lima. Jadi kamu kena senaraikan lima. Okey? Jangan buat satu sahaja. Ya? Alam roh slash alam rahim slash alam dunia slash alam barzah slash alam akhirat. Tak boleh. Kalau dikata senaraikan lima maka lima jawapan yang perlu ditulis. Mengikut poin dia. Okey? Okey, seterusnya kita lihat berapakah jumlah kebat dan markahnya. Okey, jadi kita ada 6 uh, enam soalan kebat. Ya, macam yang Ustaz dah bagi tahu tadi, kamu perlu jawab empat, empat soalan sahaja. Okey, jadi satu soalan kebat akan berada bagi setiap soalan. Kalau enam soalan, okey, enam soalan esei, maka ada enam soalan kebat. Okey, untuk bahagian B. Jadi setiap soalan kebat itu ada macam-macam markahnya. Okey, antaranya Soalan kebat yang asasnya adalah 6 markah Ada yang 2 plus 4, 1 plus 5 dan 6 plus 0 Jadi kita lihat satu persatu Ini contoh soalan kebat Yang mana 2 markah dengan 4 markah okay. Jadi bagaimana cara soalan dia? Soalan dia uh, berasingan okay. Soalan yang pertama dia bagi 2 markah Soalan yang kedua dia bagi 4, 4 markah Jadi kita lihat contoh Intan sentiasa menjadikan membaca al-Quran setiap pagi sebagai rutin harian dan percaya bahawa amalan ini akan menjadi bekalan untuk dirinya di akhirat kelak. Nyatakan dua rukun iman berkaitan dengan amalan Intan. Okay, soalan ini sangat jelas, eh? sangat jelas dan nyatalah sebab dia kata nyatakan dua rukun iman. Jadi rukun iman ada berapa? Jadi kita lihat Apakah ha, rukun iman yang berkaitan dengan amalan intan? Amalan intan ni ber, membaca al-Quran. Jadi sudah tentulah lagi terang apa orang cakap. Terang lagi bersuluh, ya. Beriman dengan kitab dan beriman dengan hari ah, akhirat. Sini dah ada dah clue membaca al-Quran. Sini pula dah ada clue di akhirat. Jadi bahawasanya intan itu beriman dengan kitab dan juga beriman dengan hari hari akhirat. Ha, clue memang dah bagi. Cuma kamu perlu per, perlu bijak mencari clue yang diberikan. Supaya kamu tidak jawab jawab terpesong. Jawab sesuka hati. Okay? Jadi kita lihat seterusnya. Soalan seterusnya, huraikan kebaikan amalan intan sebagai persediaan menjadi mukmin yang bertakwa. Okey, dia tanya, dia minta kamu huraikan apa kebaikan amalan intan. Jadi kebaikan amalan intan membaca, membaca Al-Quran tu lah. Kita tengok balik. Apa amalan intan? Oh amalan intan membaca Al-Quran. Jadi apa kebaikan dia baca Al-Quran? Itu sebenarnya soalannya. Apa kebaikan intan baca Al-Quran? Ha, yang ni tak apalah kita baca lah sebagai mu'min yang bertakwa. Tapi soalan yang utama tu dia nak tanya. Apa kebaikan intan baca Al-Quran? Mudah je soalan kebat. Cuma kamu perlu faham dan teliti satu persatu apakah soalan yang ditanya okey jadi kemungkinanlah bila uh, Intan baca al-Quran jiwa jadi tenang kan bila baca al-Quran Intan akan bersifat mudah macam-macam kamu boleh bagi jawapan okay. untuk kebat bila kamu dapat satu jawapan yang yang sangat kukuh maka huraian untuk jawapan kamu sudah tentu ah eh? jika dihuraikan dengan baik kamu akan dapat markah markah penuh. Okey, kita lihat. Intan akan merasa tenang dan bersemangat dalam menguruskan tugasan harian kerana yakin dengan kehebatan al al-Quran. Titik. Okey, kesannya beliau akan sentiasa patuh kepada perintah Allah serta meninggalkan larangan Allah untuk memelihara maruah diri. Titik. Kesimpulannya, kita hendaklah menjadikan ajaran Islam sebagai pegangan hidup agar selamat di dunia dan di akhirat. Okey, jadi malam ni Ustazah nak bagi tips ya, eh, untuk menjawab soalan kebat yang empat markah. Okey, untuk menjawab soalan kebat empat markah, Ustazah nak bagi tips kamu menjawab soalan kebat, kamu gunakan um, teknik tiga titik. Ha, teknik tiga titik. Cuba lihat Usazah guna tiga titik sahaja. Titik yang pertama. Ni. Satu. Okey. Titik yang kedua. Haa. Dua. Dan titik yang ketiga. Okey. Jadi untuk empat markah, Usazah gunakan teknik tiga titik ataupun tiga noktah. Yang mana noktah yang pertama. Okey. Noktah yang pertama. Kamu mesti bagi isi plus huraian. Bila ustazah sebut plus plus itu adalah kabus. Jadi kabus dekat sini ustazah guna apa? Ustazah guna kerana. Okey. Jadi isinya apa? Intan merasa tenang dan bersemangat dalam menguruskan tugasan harian. Itu isi. Ustazah masuk kabus kerana, kemudian ustazah sambung dengan huraian yakin dengan kehebatan al-Quran barulah ustazah noktah. Jadi bagaimana kamu nak terus jawapan macam ni? Syaratnya bila kamu baca, kamu jangan ambil balik apa yang kamu baca ni. Kamu terus bagi isi dekat sini. Kalau dia tanya kebaikan amalan intan, terus bagi apa kebaikan amalan intan. Jangan kamu ulang balik. Biasa pelajar kamu buat macam ni. Okay? Soalan dia huraikan kebaikan amalan intan sebagai persediaan menjadi mukmin yang bertakwa. Jadi pelajar akan jawab macam mana? kebaikan amalan intan sebagai persediaan menjadi mukmin yang bertakwa ialah bila kamu jawab macam tu ya eh? ialah kamu akan menjawab macam ni ialah intan akan merasa tenang dan bersemangat dalam menguruskan tugasan harian apabila sampai situ semestinya kamu noktah betul tak Ah, ha, jadi elakkan kamu ambil balik apa uh, soalan yang diberikan ini untuk tips untuk soalan kebah jadi kalau soalan tanya kebaikan amalan intan Kamu dah fikir dah Oh kebaikan amalan intan Apa ya kebaikan amalan intan? Oh kebaikan dia kalau baca Al-Quran uh, Jiwa jadi tenang Kan? Jadi bila kamu dah dapat jiwa jadi tenang Kamu terus sulih Dekat sini jiwa menjadi tenang Kerana terus masuk kabus Kenapa jiwa jadi tenang kamu tanya? Kerana yakin dengan kehebatan Al-Quran Nampak tak? Jadi untuk soalan kebat, ya, empat markah kamu terus masukkan isi, okey, terus masukkan isi kabus dan juga huraian. Barulah kamu titik. Tak dapat isi plus huraian jangan titik. Okey? Okey, ini tips lah. Ha, kalau kamu rasa susah, tak perlulah nak ikut. Okey, selepas titik yang pertama, Okey, nak meneruskan untuk titik yang kedua, ayat dimulakan dengan kesannya. Kesannya ataupun contohnya. Ha, tetapi kebiasaannya usahlah guna kesannya. Tetapi ada juga soalan yang lebih kepada contohnya. Jadi nak memulakan ayat yang kedua selepas titik, kamu mulakan dengan ayat kesannya ataupun contohnya. Ha, jadi tanya balik, bila dah tenang, apa yang akan jadi? Apa kesan dia? Okey, jadi kesannya beliau akan sentiasa patuh pada perintah Allah serta meninggalkan larangan Allah untuk memelihara maruah diri. Macam-macam kesan kamu boleh buat. Bila di, bila intan rasa tenang, apa kesan dia? Kesannya intan akan merasa gembira melakukan melakukan sesuatu dalam kehidupannya. Boleh juga apa-apa sahaja kesan yang bersesuaian dengan isi yang kamu berikan. Sebab itu isi yang kamu berikan mesti kukuh. Mesti isi yang terbaiklah ya supaya kamu dapat huraikan dengan dengan baik. Okey, selepas kesannya baru kamu sambung sampailah titik yang kedua ataupun noktah yang kedua. Dan akhir sekali barulah kamu masukkan kesimpulannya. Ah, ha, kalau tak nak guna kesimpulan apa-apa pun kamu boleh guna. Tuntasnya dan seangkatan waktu dengannya. Ya, tapi biasanya kalau kelas ustazah tu kalau yang uh, kategori sederhana ustazah akan biasakan guna kesimpulan lah supaya dia tidak dia tida, tidak tertukar jawapan. Jadi kesimpulannya kita hendaklah apa, okay, apa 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 dan agar. Jadi untuk noktah yang ketiga perkataan yang mesti kamu letakkan ialah kesimpulannya kita hendaklah. Okay, lepas hendaklah masukkan isi kemudian Letak kabus agar kemudian letak huraian. Kesimpulannya kita hendaklah menjadikan ajaran Islam sebagai pegangan hidup agar selamat di dunia dan di akhirat. Kesimpulannya kita hendaklah menjadi hamba Allah yang taat. Supaya ataupun agar hidup diberkati oleh Allah. Macam-macam kita boleh, kita boleh letak. Okey. Seterusnya kita lihat contoh soalan kebat satu markah plus lima markah. Okey. Kita lihat. Encik Lee adalah pemilik pasaraya yang berjaya telah menyumbang empat ratus ribu kepada persatuan kebajikan kanak-kanak spastik muslim di kampung anda. Spastik ni macam kanak-kanak istimewa lah, kanak-kanak OKU lah. Adakah anda bersetuju menerima sumbangan itu sekiranya anda adalah pengerusi persatuan tersebut? Okey. Jadi dia tanya setuju ke tidak setuju? Jadi jawapan ni mula-mula sekali kamu mesti jawab. Kamu setuju ke tidak setuju? Saya bersetuju menerima sumbangan itu. Titik. Okey. Jadi soalan diteruskan lagi. Berdasarkan jawapan anda, bincangkan isu ini. Ha, dia, dia barulah ditanya kamu kenapa kamu setuju Ha, jadi kamu boleh jawab dekat sini kamu setuju pun boleh. Kamu tidak setuju pun boleh. Tapi kalau tidak setuju kenapa? Tidak setuju. Ha, akan dibincangkan di bawah. Tetapi jawapan di bawah ini mesti ada lima, lima markah. Diberi lima markah. Jadi apa yang perlu ada bila soalan nak lima markah? Okey. Jadi kita lihat contoh jawapan yang Ustazah berikan. Sumbangan tersebut ya, boleh disalurkan untuk kebajikan ahli serta membeli keperluan barangan untuk keselesaan dan kesihatan kanak-kanak tersebut. Okey, titik. Hal ini menyebabkan semangat kerjasama dan perpaduan sesama masyarakat setempat semakin akrab. Okey. Manakala tindakan Encik Li boleh menjadi contoh kepada pengusaha yang lain tanpa mengira kaum. Kesannya sikap bertanggungjawab terhadap semua ahli masyarakat dapat dipupuk dengan baik Kesimpulannya kita hendaklah sentiasa prihatin terhadap masyarakat di sekitar kita Dengan memberi bantuan mengikut kemampuan agar dapat hidup dengan harmoni dan bahagia Jadi cuba lihat contoh jawapan yang Ustazah berikan 5 markah itu apa yang perlu ada okay, Pertama sekali sudah tentu kena ada isi Okay. Selepas isi perlu ada huraian satu. Huraian dua. Huraian tiga. Okay. Kemudian barulah ada kesimpulan. Okey, Untuk soalan lima markah, Ustazah biasanya train pelajar Ustazah. Okay. Okay. Ini Ustazah kongsilah. lah. Usahazah train sebabnya pelajar Ustazah kategori sederhana. Ya. Yeah. Jadi pertama sekali, bagi dulu isi. Kenapa setuju? Oh setuju sebab sumbangan dia bagi ni bolehlah kita salurkan kepada kebajikan kan untuk beli barang keperluan. Okey. Okey. Kemudian kalau tak nak buat hal ini kita boleh buat macam tadi yang usazah cakap isi terus huraian. Betul tak? Baru titik. Okey. Macam mana nak buat? Sumbangan tersebut boleh disalurkan untuk kebajikan ahli serta membeli keperluan barangan untuk keselesaan dan kesihatan kanak-kanak apa yang perlu dimasukkan apa yang perlu dimasukkan kita boleh buang hal ini kena buang okey terus masukkan menyebabkan semangat kerjasama dan perpaduan sesama masyarakat setempat semakin akrab ataupun untuk ah untuk memupuk semangat kerjasama dan perpaduan ya sesama masyarakat setempat menjadi akrab. Okey boleh nampak eh. Jadi isi dengan huraian kita gabungkan terus menggunakan kabus. Okey. Jadi untuk huraian yang kedua yang kedua manakala tindakan Encik Lee okey kita huraikan lagi. Tindakan Encik Lee tu jadi apa? Ya menjadi contoh kepada pengusaha yang lain tanpa mengira kaum. Maksudnya dekat sini, selepas isi plus huraian, kamu huraikan lagi sekali. Ya? Untuk melengkapkan lagi huraian yang kamu dah huraikan sebelum itu, barulah dalam huraian ketiga, barulah kamu masukkan kesannya. Macam yang kita buat tadi kan? Tadi kan kita dah praktis kan? Isi plus huraian, satu. Okay? Kemudian masuk kesan ataupun contoh, dua. Kemudian baru masuk kesimpulan. Tetapi dalam isu ni 5 markah ni yang pertama isi plus huraian. Okey. Yang kedua masukkan huraian dulu. Huraian lagi sekali menghuraikan yang tadi. Okey. Kemudian baru masukkan kesannya. Baru kembali yang macam tadi, kesannya kemudian kesimpulannya. Okey. Okey, soalan Kebat enam markah. Okey. Kita lihat sebahagian uh, rasanya yang ni uh, contoh soalan yang terakhirlah ya. Masa pun dah, dah melebihi dah. Okey sekejap ya. Okey. Okey. Sebahagian kes rasuah berlaku dalam kalangan individu berjawatan tinggi walaupun mereka ialah golongan cerdik pandan dan mengetahui perbuatan tersebut menyalahi perundangan Islam. Okey. Jadi dikata kemukakan pandangan anda bagi membendung masalah tersebut Dia kata kes rasuah ni ya, berlaku dalam individu yang jawatannya tinggi Golongan yang cerdik pandai okay. Yang mana mereka tahu perbuatan itu salah Tetapi masih mereka lakukan Jadi dia tanya pandangan kita bagaimana kita nak membendung masalah ter tersebut Okay jadi kita lihat contoh jawapan kerajaan hendaklah menguatkuasakan undang-undang dengan lebih ketat agar kejadian sedemikian tidak lagi berulang. Hal ini kerana rasuah yang berterusan akan mengakibatkan ketidakadilan serta penganiayaan berlaku. Contohnya, bantuan yang sepatutnya disalurkan kepada golongan susah tetapi dimiliki oleh golongan kaya. Menyebabkan hasrat kerajaan membasmi kemiskinan tidak akan ter, tercapai. Kesannya golongan kaya semakin kaya manakala yang miskin bertambah susah. Kesimpulannya kita hendaklah menjauhi amalan yang dimurkai Allah agar segala rezeki yang diperoleh akan mendapat keber keberkatan. Jadi kita lihat dekat sini kalau enam markah seperti biasa perlu ada isi. Okey. Kemudian perlu ada huraian yang pertama, huraian yang kedua, huraian yang ketiga, huraian yang keempat dan akhirnya barulah kesimpulan. Jadi ingat satu je, sebelum huraian sebelum kesimpulan, okey, huraian yang sebelum itu bermula dengan kesannya. Ini tips lah, tips bagaimana kamu nak buat untuk dapatkan idea lah masuk ustazah. Okey. Ah, uh. Okey. Jadi dekat sini kita lihat ya. Ini antara ini tips yang ustazah kongsi dengan dengan pelajar ustazah sebenarnya ya. Okey, untuk soalan macam ni usah kata pertama sekali perlu ada isi. Okey, isi. Okey, masukkan kabus macam tadi masukkan huraian. Kemudian, masukkan hal ini kerana apa? Kemudian, masukkan contoh apa dia Menyebabkan apa Dan masukkan kesannya apa Jadi nampak tak untuk enam markah Macam tadi untuk lima markah kamu pilih kan Nak bagi kesan ataupun nak bagi contoh Tetapi untuk enam markah Contoh pun kamu letak Kesan pun kamu letak Okay Okay, ini adalah carangan pengurusan menjawab menjawab soalan. Okay. Ini cuma cadangan sajalah Untuk bagi soalan Satu soalan uh, uh, esei itu uh, Dalam 30 minit uh, Ini hanya cadangan lah Okay Jadi nampaknya masa pun dah lebih dah Ya yeah. uh, Setakat ni sajalah yeah. Perkongsian usaha hari ini Terima kasih Jika ada apa-apa Soalan ke yang tak ditanyakah Okay. Alhamdulillah selesai apa? Kelas tuition Tasawur Islam kita pada Pada malam ini uh, Harap semua Anak-anak yang belum isi Kehadiran, belum isi Apa Link untuk dapatkan sijil Mohon isi ya Okey Uh, cikgu tengok ada view malam ini uh, Sikit tapi insyaAllah Sebab kita SPM pun tahun depan Kan so kita ada masa lagi untuk ulang Ulang tengok uh, apa pengajaran uh, Perkongsian Ustazah pada malam ini uh, Jadi jangan risau Katalah malam ni clash dengan Tuition lain ke apa ke tak ada masalah Boleh ulang tengok uh, Link yang sama YouTube nanti Boleh ulang-ulang Ustazah pun sama boleh sharekan Link ni dengan rakan-rakan yang lain kami Pun insyaAllah puan-puan akan share juga kita akan tengok ulang-ulang anak-anak boleh refer balik Okey uh, ilmu pada malam ini perkongsian pada malam ini uh, Sekiranya anak-anak ada persoalan boleh tulis dekat chat Ataupun uh, boleh, dekat chat. Uh, boleh rujuk jugalah uh, perkongsian dari awal tu semula Sekiranya ada apa kekeliruan macam-macam lah eh Sekejap okay. sikit uh, rasanya daripada kami PPD Keramat, a kita mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih atas kesudian ustazah untuk berkongsi ilmu dalam mata pelajaran tasawur Islam pada malam ini a dengar ceritanya ustazah berpindah lokasi kerja nampaknya mungkin Berita gembira yeah. tapi terampat mendoakan uh, ustazah sukses di tempat baru, tugas yang baru. Uh, jangan serik sekiranya kita ada pintar lagi kita jemput uh, Ustazah Sugi lagi nak berkongsi walaupun di mana-mana berada uh, Semoga sukses tempat baru, tahniah dan ustazah selamat berjaya Okay untuk anak-anak ya, uh, yang akan mengambil uh, mata pelajaran Tasawur dan SPM 2021 cik, uh, cikgu ucapkan mewakili rakan-rakan di uh, daerah PPD Kramat mengucapkan selamat maju jaya juga semoga memperoleh keputusan yang cemerlang dalam mata pelajaran Tasawur Islam okey uh, rasanya setakat ini saja perkongsian kita pada malam ini mohon maaf atas segala kekurangan kami di pihak teknikal uh, Sekian wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.